Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ingin mengucapkan merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada jawatan kuasa media bagi Carnival Voktec pada tahun ini, terutama kepada Tuan Haji Yusof yang telah menerajui jawatan kuasa ini dengan cemerlangnya. Saya mengucapkan tahniah dan syabas. Teruskanlah usaha ini dan ucapan setinggi-tinggi penghargaan daripada pihak BPTV agar jawatan kuasa ini dapat melaksanakan tugas ni dan menjadi penanda aras kepada jawatan kuasa yang lain bagi kejohanan-kejohanan yang akan datang. Okay, terima kasih.